khabar semua? So, meet me again in this channel. So, I'm Alexis Waniza. So, apa khabar anda? Bagaimana dengan keadaan anda hari ini? Hopefully anda semua dalam keadaan ceria-ceria selalu dan mempunyai masa yang terluang untuk menonton video saya pada hari ini. Dan jangan lupa like dan jangan lupa subscribe I punya channel. Sebab hari ini saya nak buat satu menu yang very popular among of Indonesian, iaitu kita nak buat mi ayam. Saya pernah buat iaitu beef ball noodle. Ya, you tengok I punya previous video beef ball noodle, sama juga, cara yang sama, cuma bahan yang berbeza. Itu kita menggunakan daging lembu, tapi hari ini kita menggunakan ayam untuk kita jadikan dia mi ayam. Dan saya menggunakan mi wantan sebab saya suka tekstur daripada mi wantan daripada menggunakan mi kuning. Tapi kalau you tak ada mi wantan, you boleh juga gunakan dengan mi kuning biasa, mi telur biasa tu kan. Hari ini saya makankan dia dengan bakso yang besar-besar tu. Kalau you ada pangsit atau you ada wantan pun boleh juga disediakan dengan wantannya, ataupun wantan goreng pun sedap juga. Jadi bila dah tahu kita nak buat apa pada hari ini, jangan buang masa lagi. Jom tengok bagaimana saya menyiapkan menu ini. Dan daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. So look at this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. So kita ada bakso, nampak ni kita ada apa ni? Adalah daging ayam bahagian dada yang saya cincang kita cincang dihalus macam ni, sebab saya suka buat versi yang dicincang bukan dipotong-potong sebab kalau dipotong-potong tu kadang-kadang dia keras you know, today we want to make a mi ayam, okay, or in English they call chicken noodle, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia. Okay, kita perlukan this one around 400 gram ayam cincang ataupun daging ayam kisar 400 gram. One is a chicken minced meat, okay, around 400 gram. Okay, also this one is a bakso berbola daging. Saya suka letakkan berbola daging yang besar-besar macam ni. Is a meatball 4 pieces, cukup untuk 2 orang makan. Is a shiitake mushroom ataupun cendawan shiitake secukupnya. Saya suka buatkan dia punya ayam kicap dia tu ada cendawan shiitake supaya rasa dia lagi sedap. One is a wantan noodle ataupun mi wantan. Saya beli yang packing macam ni. This one is a ramen ataupun mi wantan lah. Ya, biasanya you boleh gunakan mi kuning biasa, tapi saya suka menggunakan mi wantan sebab dia rasa dia macam kita buat wantan mi. Ataupun ingat tak saya buat beef ball noodle yang menu Cina tu, dia seakan-akan sama, cuma hari ni kita gantikan dia dengan ayam. Okay, this one is a chopped garlic and this one is a sliced ginger, bawang putih yang telah kita chop dan juga halia. 1 teaspoon of turmeric powder, sebut kunyit dalam 1 sudu teh macam tu. Okay, is a cornstarch ataupun tepung jagung, pekatkan ayam kicap kuah kita nanti. Ya, around 1 tablespoon agak-agak tepung jagung 2 tablespoon of sweet soy sauce kicap manis dalam 2 sudu makan and kita perlukan cube ayam around 1 pieces of chicken cube. And saya suka letakkan ini adalah lada kering, dry red pepper untuk kita punya hiasan dan ada rasa pedas-pedas sikit. This one is optional, nak letak okey, tak letak pun tak apa. This one is a spring onion, daun bawang yang telah kita potong-potong. And this one is a Chinese parsley ataupun daun sup untuk aroma kepada kuah sup kita. This one is a 2 tablespoon of sesame oil ataupun minyak bijan dalam 2 sudu makan. And this one is a sauce tiram ataupun oyster sauce around 1 tablespoon. Okay, this one is a mustard leaf ataupun daun sawi untuk kita celurkan. This one secukupnya lah. Kalau you suka nak guna bakcoy pun boleh guna bakcoy juga. Okay, this one is a chicken bone ataupun tulang ayam yang telah kita pisahkan isi dada dia tu. Ya, look at this. Ni tulang ayam tu kita untuk jadikan stok kuah sup kita. Ni yang dibuang boleh kita jadikan stok sup kita. Okay, and 1 tablespoon of white pepper ataupun lada putih, sebut lada putih, lada sular, around 1 tablespoon. Okay, itu saja. So now let we cook. Mari kita masakkan dia. So firstly kita panaskan air sebab saya tak suka tumis untuk buat dia punya kuah sup dia. Kita masukkan chicken bone ayam kita, tulang ayam kita masukkan. Okay, together with the chopped garlic and ginger, halia dan juga bawang putih. And kita perlukan sedikit lada sular around 1 tablespoon, lada putih, white pepper around 1 tablespoon. Okay, and mixing well, kita adukkan. Add in this one is a chicken cube ayam 1 pieces.
Dan kita masukkan sekali kita punya berbola bakso kita meatball kita. And we mixing well. Okay, kita adukkan. Okay. Masakkan dia, kita renihkan dia sampai dia masak, sampai dia menjadi kita punya sup. Sup kita sebelum kita taburkan daun bawang dan juga daun sup. Okay. You can add in salt or sugar or MSG, is up to your taste. Okay, terserah kepada cita rasa anda. Okay. You boleh masukkan garam, gula ataupun menggunakan Maggi cukup rasa pun boleh, okey. Sementara kita menunggu kita punya kuah sup kita masak, ya. So kita boleh preparing kita punya ayam kicap kita, okey. Untuk kita punya topping kita, okey. Yeah, so firstly we saute our garlic and ginger, bawang putih kita. Okey. Kita tumiskan sampai dia terbit bau, sampai warna dia keperang-perangan, sampai dia menjadi minyak garlic kita, okey. Minyak bawang putih, okey. So look at this, nampak dia dah warna keperang-perangan. Okay, masukkan sweet soy sauce, kecap manis kita, ya. Kemudian kita tumiskan. Kita air dulu, plain water, supaya dia tak terpercik-percik. Now we add in this one is the oyster sauce, sos tiram kita, ya. Sesame oil, kita punya minyak bijan. And we mixing well, kita adukkan merata, okay. Kita masukkan turmeric powder, serbuk kunyit kita. Okey. Sebab dia tak boleh terlampau hitam sangat, dia kena hitam-hitam kuning gitu. And mixing dia, okey. Kita masukkan red pepper, lada kering kita. Okey. And now we add in this one is a chicken meat mince, okay. Ayam kisar kita, kita masukkan semua, okay. And we mixing, kita adukkan, okay. So now we add in our shiitake mushroom, cendawan shiitake kita masukkan, okay. Kita tumiskan dulu, nampak ni dia dah sebati dengan ayam kita, ya. Our chicken, okay. Okay, also nampak dia agak super dry, dia dah agak kering macam ni kan. Okay, I memang suka kalau kita punya ayam kicap dia hancur-hancur macam ni, dia jadi lembut, dia jadi soft, dia tak keras terkejung kalau kita hiris-hiriskan dia, okey. And kita tambahkan air sikit, supaya dia ada kuah-kuah sikit, okey. Like this, alright. Dan hari ni kita gunakan Maggi cukup rasa je kan. Jadi yang bujang-bujang kat rumah pun boleh masak dengan sedap, okey. Very simple to make it, okey. Saya punya version tak suka yang berkuah-kuah macam ni. Okay, saya suka macam saya punya meatball meat yang lepas. Meatball meat saya tu yang lepas, ya. Okay. Ini is a cornstarch, kita punya tepung jagung kita masukkan, untuk dia agak memekat sikit, Okay. We mixing well, okay. Kita adukkan, okay. So look at this, kita punya topping ayam kicap kita dah jadi, nampak ni. Dia agak melekit-lekit macam tu. I memang suka macam ni. Dia macam meatball meat saya, dengan ada lada kering yang kita potong, ada cendawan shiitake, ya. Dengan dia punya daging ayam cincang yang telah kita masukkan kat sini, dia jadi soft and tender, Kalau pakai daging ayam yang dipotong-potong, takut dia keras kejung pula kat situ, So now ready to be served, kita akan siapkan kita punya noodle kita punya mie kita, okay. Now let we check our soup, kita punya soup kita. Kita dah jadi, nampak ni dia punya bakso pun dah kembang macam tu, dah kembang. Tutupkan api. Kita taburkan daun bawang, our spring onion, okay, and Chinese parsley, daun sup, okay, and mixing well, okay, kita adukkan, okay. Aroma dia dah semerbak harum, saya suka macam ni je, sebab nanti kita dah makan dengan topping dia tu, nanti dia dah tambah lagi rasa, okay. We want to get ready our noodle, kita punya noodle kita kena siapkan, kita kena lerai-leraikan dia macam ni. Sebenarnya satu ni untuk seorang lah, tapi saya suka rebuskan sekali dua lah, nanti tak payah nak rebus-rebus lagi kan. Jadi kita rebuskan dua macam ni, okay, like this, okay. Kita rebuskan together dengan kita punya mustard leaf, we blanching together with this mustard leaf, dengan kita punya daun sawi kita, okay.
Now we want to blanching our noodle and mustard seed kita dengan and mustard leaf kita nak celurkan, so kita kena panaskan air. In our noodle kita masukkan kita punya noodle kita. Okay. Like that. Kita dengan kita punya daun sawi, mustard leaf kita, okay. And we put in together, okay. We blanching, okay, kita celurkan sekejap Bukan around 1 or 2 minit 1-2 minit untuk dia lembut untuk dia masak okay. Dia macam ni kita tutupkan api ya. So this mean dia dah masak, so we filter it, kita tapiskan dia, okay. Okay, so look at this, kita punya noodle kita dah masak ya. Dah dicelur dengan kita punya mustard leaf kita. So now ready to be served, kita akan hidangkan. Tada! So ini dia mie ayam kita or chicken noodles, my version Portu Jawa. So ada dia punya ayam yang kita topping kita dekat kita punya mie dengan benching celur daun sawi dan juga ada bakso kat sini sikit. Dan jika anda suka makan yang berkuah-kuah, boleh tuangkan sup bakso ni dekat dia punya ni. Saya suka makan yang kering. Okay, so now I zoom it for you, okay. Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this. Memang sedap, so tak perlu nak sibuk-sibuk, tak perlu nak kecoh-kecoh, kita makan senyap-senyap. Kita makan senyap So jumpa makan semua. Ini adalah mie ayam dengan bakso ataupun dinamakan sebagai chicken noodles. So kita makan dengan chopstick dulu. Kita gaulkan dia. Ni pun agak dah melekit sebab kat situ ada aircon, jadi dia dah sejuk. So kita makan dengan ayam dia. Saya suka makan kering-kering macam ni So amazing, memang sedap. Yang ada cendawan shiitake. Wow. So bagi anda yang suka makan ada basah-basah sikit, you letakkan kuah sikit dan you gaul-gaulkan dia, okey. Jadi sebelum masa you nak hidangkan dia ni, you kena letakkan minyak sikit supaya mie dia tak melekit dengan kuah sup sikit jadi dia tak melekit, jadi boleh terik macam ni. Kalau tak, nanti minyak akan melekit dia akan melekat antara satu sama lain. Dimakan dengan ayam sahaja begini memang dah sedap sangat Wow. So amazing. Memang sedap, you must try at home. Tak payah tengok resepi lain lah. Cuba saya punya resepi ni pun dah sedap Betul tak cakap? Bukan nak bagi diri tau. Kita makan dengan kuah sup ya. Sup dia pun sedap. Tapi kalau sup dia kurang sedap pun tak apa, sebab kita punya penting dia punya topping daging ayam tu mesti kena sedap Sebab kita makan nanti kita akan gaul-gaulkan dia kan. Ni kita makan dengan bakso. Bakso yang besar macam ni. Kita colikkan dia dengan mie ayam kita ni. Dengan dia punya topping ayam tu. Wow. Enak. Tapi saya suka lagi beef bone noodle, sebab beef bone noodle tu dia menggunakan daging lembu dia lagi sedap aroma daripada daging lembu tu Tapi bagi mereka yang tak makan lembu, boleh gunakan ayam macam ni dimakan dengan sawi celur ni. Memang sedap doa.
Ini porsinya besar. Biasa kalau kat kedai, dia tak bagi porsi yang besar macam ni Oh, memang sedap. Mi ayam ni banyak popular di Indonesia. Tapi kadang-kadang mi ayam di Indonesia tu, masa saya pernah makan tu, dia ada kalanya dia menu yang simple, dia masak dengan simple tapi ini kita masak dengan menu yang kita nak makan sendiri kat rumah. Jadi kita boleh masak dengan meriah ni dengan menu yang kita suka. Saya tak suka makan mi ayam ni macam ayam tu dipotong-potong gitu. Jadi dia bila kita gigit ayam tu dia akan keras dia rasa macam ayam lah kan, seketul-seketul ayam tu. Tapi kalau ayam ni dah dicincang-cincang macam ni, dimasak dengan sos, dengan pekat diikat tu, dia lembut, dia soft and tender dan sedap kalau masuk kat mulut kita Wow. So, kepada anda semua, bagaimana? Nak cuba yang punya resipi ni? Cuba sebab memang sedap. Kalau tak kerti nak estimate garam gula, kau guna je Maggi cukup rasa. Itu pun dah cukup sedap. Dan tambahkan lagi sikit gula lah, supaya dia ada rasa manis sikit lah kan. Jadi bila dia letak topping kat atas tu, dia digaulkan tu, dia sedap, ditambah lagi dengan sup yang sedap. Okay? So, kepada anda semua, hope anda semua enjoy, hope anda semua suka. Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wandisa, untuk anda semua. Bye!